Datuk. Datuk. Dia pergi mana? Malam-malam buta ni. Tak ada lubang lah. Tak boleh keluar dah. Mau-mau apa? Tak mau. Tak mau. Tak mau keluar. Tak mau. Dah malam. Tak mau. Tak mau. Satu hari tak keluar. Hey, Jepun, turun. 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 Turun, turun cepat. Turun. Turun. Dah turun. Turun. Tahu, tahu, tahu. Turunlah, tahu, tahu. Tak boleh lah, nak kena tokong. Ha? Ha, Mek, sini. Cepat, turun sini. Mek. Turun, turun sini. Turun sini. Cepat. Mek. Ha, Mek, cepat. Mek, Mek. Mek turun. Dah. Mek sayang. Ya, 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 Mek. Turun. Turun sini. Turun. Turun kat sini. Tak boleh kau eh. Ish.